Okay, welcome back to my hologram ala kan session. And this time I'll be talking about assurance of learning and continuous quality improvement. So apa tu assurance of learning, apa tu continuous quality improvement, yang tu kita akan bincangkan dalam sesi ni. Okay? So, bila orang cakap pasal assurance of learning, jangan panik. Assurance of learning tu sebenarnya dia berkaitan dengan apa yang kita buat dalam kelas, delivery dengan assessment. Bila saya cakap delivery tu maksudnya masa kita mengajar lah. So, kita mengajar, itu kita panggil sebagai delivery. Assessment tu bila kita membuat pentaksiran. Jadi, selepas kita dah ajar pelajar kita bagi pentaksiran, kita nak tengok pelajar kita capai atau tak capai learning outcome yang kita buat. Tapi dengan syarat, macam Dr. Shah cakap tadi lah kan, mesti Dr. Shah dah sebut constructive alignment. Bila kita nak mengajar, kita nak buat pentaksiran, kena refer balik kepada course learning outcome. Kita kena tengok balik course learning outcome kita, sama ada course learning outcome kita tu bersesuaian atau tidak dengan apa cara yang kita nak mengajar dan aktiviti-aktiviti yang kita laksanakan dalam kelas kita, dan juga soalan-soalan, soalan-soalan masa kita gunakan untuk arah soalan tu, especially arah soalan yang kita berikan kepada pelajar kita. Tak kira lah sama ada kita menggunakan pentaksiran secara alternatif ke, pentaksiran macam biasa final exam ke, dia masih melihat kepada course learning outcome. Alright? So, understanding the course learning outcome and you're delivering and you're assessing, the next thing that you need to do, or the next thing that you should ask yourself, not only as a lecturer, is to ask yourself whether have my students achieve the learning outcome. And itu sebagai lecturer. Sebagai coordinator of the program, sebagai penyelaras program pula, kita nak tanya, so pelajar-pelajar kita ni yang mengikuti semua kursus-kursus kita yang sedia ada untuk semester ni, dia dah mencapai atau tidak program learning outcome. Macam mana kita nak measure yang program learning outcome? Kan kita dah map dah program learning outcome kepada courses yang kita ada tu. Kan mapping of the program learning outcome to the course learning outcome. So attainment of the course learning outcome will mirror the attainment of the program learning outcome. That's where you come in as the coordinator. But for the lecturers, because you all coordinator pun sedang kena mengajar kan. Jadi sebagai pensyarah, kita kena tahu sama ada kita kena selalu tanya soalan tu sebelum habis. Adakah pelajar kita ini akan dapat mencapai hasil pembelajaran yang telah ditetapkan? Setelah dia membuat pentaksiran dan kita dah dapat keputusan, kita nak lihat sejauh mana pelajar-pelajar kita telah mencapai mencapai hasil pembelajaran yang telah ditetapkan. So kalau lihat kepada dia punya what I have written here, assurance of learning is the process towards continuous improvement of a program. Jadi bila kita dapatkan maklumat daripada kursus-kursus itu adalah sebahagian daripada program. Daripada situlah kita akan melihat bagaimana cara untuk kita memperbaiki program kita. Okay? The primary purpose of doing assurance of learning is ensuring that students have achieved the goals that were set at the beginning of the program development. Jadi kita dah tentukan masa awal-awal lagi, sebelum student kita masuk lagi, kita dah tentukan program learning outcome kita tu apa, dia map dengan courses mana, course learning outcome apa, learning cluster apa, semua kita dah tentukan daripada awal. Sekarang ni kita nak backtrack. Dengan pencapaian mereka tu, adakah mereka dapat membuktikan kepada kita bahawa kemenjadian hasil pembelajaran itu telah pun berlaku. Jadi the process entails the program to define its learning goals. Tadi yang kita dah buat tadi tu, program description tadi tu. Assess students' achievement for these goals. That's why we do the SOW and the course delivery and everything and doing the pentaksiran. So we need to know how the students perform and utilize what is learned through the assessment to continuously improve the curriculum. Okay, so bila students kita, kalau kita lihat dalam kita punya OBE system tu, dia dah ada achievement target. Achievement target ni ialah target di mana kita duduk bersama-sama, penyelaras kena duduk bersama-sama dengan pensyarah-pensyarah yang mengajar untuk decide, untuk minta pensyarah tu decide sebagai satu fakulti lah, sebagai satu pusat pengajian ni.
as a faculty members, you have to decide what will be the aras, apa yang sesuai untuk kursus tu. So kita mengambil kira bila kursus itu ditawarkan, level apa, dan remember I told you the level of difficulty will give you an idea lah at dia punya achievement target. So selalunya kalau dia senang, achievement target dia tinggi lah. You nak ramai lah orang yang boleh mencapai keputusan yang baik. Tapi kalau dia macam susah, you agak-agak lah rasa macam puas hati kalau 80% ataupun 70% pelajar-pelajar you dapat 75% pencapaian, 75% ke atas. Itu adalah achievement target. Dan kita akan ada achievement target bagi setiap apa orang kata tu, course learning outcome tadi ni. Alright, so that's where we set lah, katalah macam kita dah tentukan 70% daripada pelajar kita akan dapat 75% ke atas, kita dah rasa macam okay, that will be the achievement target. So kita nak tengok, did we achieve that? Did 70% of our students achieve 75% and above? If not, why? If yes, what did we do right, and how can we continuously and sustainably ensure the quality of our program? Itu je apa yang dimaksudkan sebagai assurance of learning and continuous quality improvement. So apa purpose dia, apa sebab dia, apa peranan assurance of learning ni? Dia merupakan satu proses yang systematic. The assurance of learning is a systematic process towards the continuous curriculum review and improvement of a program. So the focus is the program. Okay, memanglah kena buat at the kursus level, tapi information yang kita gather daripada kursus-kursus tu sebenarnya program coordinator kena ambil untuk kita lihat, bagi kita menilai program pula. Okay, sebab course coordinator akan menilai program, lecturers akan menilai kursus. Assurance of learning process achieves accreditation, accountability and continuous improvement. Jadi dia adalah akreditasi proses dia. Kalau yang mana ada, yang mana tak ada, tak apa, sebab kod mana pun semua akan ada akreditasi dia. Kalau tidak, kita tak lepas MQA. Cumanya ada program-program yang mempunyai badan profesional yang akan mengakreditasikannya juga, dan perkara ini buatlah akreditasi apa pun daripada MQA sampailah daripada SIRIN ke MQA ke whatever, AACSB and whatever accreditation that you have on earth, dia akan tanya benda-benda yang sama saja. Dia akan lihat sejauh mana kita tahu bahawa pelajar kita telah mencapai hasil pembelajaran. Mana evidence dia? And kalau tak capai, apa you buat? Kalau dah capai, apa yang you dah laksanakan dan bagaimana you nak pastikan perkara itu dapat diteruskan. So akreditasi AACSB accreditation requires AoL as part of its standard fulfillment. Yang tu kalau AACSB lah. Kalau yang lain-lain tu MQA ke apa-apa ke, pun dia akan menggunakan assurance of learning, cumanya dia tak sebutlah perkataan assurance of learning. Dia akan tanya macam mana kita nak capai, macam mana kita nak tahu bahawa pelajar-pelajar kita dah capai atau tidak. Yang last year, tahun 2020, kita ada beberapa program yang telah dilaksanakan pemantauan oleh SIRIN. Soalan tu juga dia tanya, cumanya dia tak cakap lah assurance of learning, tapi dia tanya macam mana kita nak pastikan pelajar-pelajar kita dah mencapai hasil pembelajaran. Itu assurance of learning lah, basically. Okay, accountability. Measures of learning can assure external constituents such as potential students, trustees, public officials, supporters, accreditors that the institute strives to meet its goal. Accountability tu maksudnya, especially kalau yang ada badan profesional lah, dia dapat menunjukkan bahawa pelajar-pelajar yang dihasilkan adalah pelajar-pelajar yang bermutu, yang mempunyai quality, dan dia mempunyai tanggungjawab untuk pastikan bahawa dia dapat memuaskan hati stakeholders dia lah. Kalau dia ada trustees, kalau dia ada public officials, dia ada supporters. So those are the accountability. That's what it means by accountability. Continuous improvement
Yang tu yang kita nak tengok. By measuring the learning, the school can evaluate its student success at achieving learning goals and can use the measures to plan improvement efforts. Jadi, bila kita dah buat continuous improvement, kita dah tengok dah pelajar-pelajar kita mencapai atau tak mencapai and all that, school boleh buat intervention lah. Katalah macam contoh masa dulu kita ada ICGPA kan. Dia idea yang sama aja. Bila dia lihat pelajar-pelajar dia tak mencapai certain skills, contoh katalah ethics, kebanyakan pelajar-pelajar dia lemah dalam ethics. So intervensi yang dia lakukan, dia akan pass kepada HEP. Universiti Malaysia Pahang is a very good example lah. Dia pun memang buat intervensi yang berdasarkan kepada maklumat yang dia dapat daripada setiap kursus. So program koordinator ni lah yang akan ambil dan dia akan serahkan kepada Timbalan Dekan. Timbalan Dekan akan duduk bersama-sama untuk diperancangkan intervensi apa yang boleh dilaksanakan untuk pelajar-pelajar ni sebelum dia mula semester yang seterusnya. Jadi yang baiknya ialah apabila kita boleh bergabung pula, macam dekat UMP tu dia bergabung dengan HEP. So ada certain parts yang macam leadership and all that, dia extend the intervention tu melalui program-program di INASIS kan. That's where the HEPA comes in. Tapi kalau UUM boleh buat macam tu lagi cantik lah. Tapi kalau tak pun, kita at the faculty level kita boleh buat. Kita boleh sediakan beberapa aktiviti yang kita rasa macam boleh nak membantu pelajar-pelajar supaya meningkatkan dia punya kemahiran sebelum dia meneruskan program dia. Jadi intervensi itu adalah merupakan inisiatif pusat pengajian untuk membuat continuous improvement kepada program dia. Semua ni nak kena kena dokumen lah supaya orang yang menilai you punya program tu akan tahu bahawa ada inisiatif di pusat pengajian untuk menjaga setiap quality program-program mereka. So far so good? Okay. What you are seeing here is actually an example that we took from one of the AACSB punya courses lah. So those yang penyelaras yang daripada program-program AACSB, you all okay lah, you all dah faham. Tapi yang bukan AACSB ni, please pay attention lah. Sebab yang ini akan, saya difahamkan, ini akan dimasukkan dalam fasa keempat. Maksudnya fasa ketiga sekarang ni dalam OBE system ialah assessment. Fasa keempat will be the CQI. So this year and this year lah especially, sebab tu kita tak mau tengok dah yang teaching plan ke SOW semua tu kita tak mau tengok dah. Sekarang ni kita akan membantu setiap pusat pengajian untuk pastikan mereka faham tentang assessment. Satu yang kita akan pilotkan dengan beberapa kursus yang sekarang ni kita buat hybrid dan kita dah buat dah pun dia punya bengkel tempoh hari. So kita akan pilotkan mereka untuk nak pastikan bahagian assessment OBE system tu dah stable. Dan kita akan terus masukkan bahagian CQI ni dalam OBE system. Baik. So apa maklumat yang akan ada dekat dalam tu? Dia akan keluar program apa, location dekat mana. So tu yang tadi yang kita minta tadi kan. Program dia Bachelor of Finance, location UM Sintuk campus ke. Ada program yang nak buat kat Kelantan lah, dekat Johor lah, Melaka lah, dekat UMKL lah. So wherever, so you have to put the location of your program supaya everybody is clear where did you conduct this particular program. And then mode dia apa? Full time, part time, semester apa? Kan? So sebab dia yang ini untuk kursus. Jadi dia akan yang ni untuk kursus-kursus yang ditawarkan pada semester tu untuk program tu. So apa learning goals dia? You kena letak objektif dia apa, quality assurance target. Yang ni yang saya kata quality assurance target tu, apa yang perlu kita ada. Yang dalam merah ni nampak tak, to include in OBE system. Maksudnya benda ni akan kita masukkan kat dalam tu lah. Ya, apa quality assurance target yang kita kena pasti. Lepas tu courses yang akan membantu you untuk nak mencapai program learning outcome. Jadi untuk penyelaras program, you hanya lihat kepada program learning outcome.
So bila kita nak katalah program learning outcome yang kita nak tengok tadi ni ialah program learning outcome 2, kan? So you akan akan kenal pasti ya kursus-kursus yang membantu membantu untuk mencapai program learning outcome yang kedua tadi ni. Kan kita dah ada program, mula-mula kita dah letak dah all the program learning outcome, kita akan letak kursus-kursus yang akan membantu kita untuk mencapai program learning outcome tu. Baik. So in this case macam contoh ni kita akan lihat ada dua kursus lah yang dipertanggungjawabkan, iaitu BWFF 2033 Financial Management, and the other one is the Advanced Financial Management. So these are the two courses yang akan membantu untuk nak menjawab program learning outcome yang kita sedang nilai sekarang ni. Okay, learning goal 1. So macam mana kita nak close the loop? Closing the loop tu kita nak tengoklah kursus-kursus tu macam mana dia punya pencapaian course learning outcome bagi kursus tu, sebab course learning outcome itu akan mirror the program learning outcome. So kita akan ceritalah dia boleh capai ke tak capai ke dan sebagainya. So you boleh bacalah contoh yang kita dah letak tu, dan itu adalah salah satu cara untuk kita letakkan closing the loop. Okay, this is what the program coordinator has to do lah. Kan, you dah tengok dah program dia apa. Lepas tu yang all the courses yang all the courses that's actually linked. Then you're going to do the closing the loop. Now, what I'm going to show you now, this one is actually for the course instructor. Course instructor dia kena letak dekat situ. Nampak tak? Dia punya yang beza dia ialah course code, lepas tu course name, group, kalau dia ada group lah, dia ada group A ke, B ke, C ke, what semester and all that, dan dia mapping CLO dia kepada PLO mana. Dia kena bagi tahulah, dia akan tunjuk lah mapping CLO kepada PLO mana. Background dia, jadi background dia, pensyarah tu kena inputkan lah apa assessment yang dia bagi. Dia jaga learning cluster yang mana. Learning goal tu macam learning cluster lah. Learning goal, program learning outcome, dia akan kait dengan learning cluster tu juga. So you akan explain macam tu lah. You akan buat project ke, buat alternative assessment ke, buat soalan-soalan ke, you buat soalan-soalan, you buat JSU ke. So semua tu you akan explain dekat dalam tu. Alright. And dia explain lah, dia kata learning goals pertama, learning goal, katalah macam program learning, katalah knowledge tadi kan. Knowledge is actually assessed based on course learning outcome yang pertama. Memang betul dalam course learning outcome yang pertama tu memang dia menilai ataupun dia punya hasil pembelajaran tu memang untuk knowledge kan, memang connect pada knowledge. So in which students were expected to be able to identify the concepts and theories. Nampak tak? Identify. So bila kalau identify maksudnya lower level, memanglah sesuai untuk nak buat related to knowledge. Okay, then so dia bagi tahulah apa topik-topik yang berkaitan. So semua ni dah ada dalam syllabus you dah. You just need tengok je CLO 1 tadi ni, you map kepada topik apa. So you akan tulislah kita dalam soalan-soalan yang kita buat berdasarkan pada JSU, juga berdasarkan pada topik-topik yang kita dah senaraikan ni. Then the assessment was made on the sample of 162 Bachelor of Finance students. So yang ni dia kata sample. So dalam kelas you tu kalau you dah ada 50 lah, tak payahlah sample. Assessment was done on the 50 students. Kan sama je. Sebab yang ASSB ni dia orang boleh dia sampel. So in yours you tulis je apa yang pelajar-pelajar you buat, berapa total pelajar yang ambil kursus tu. Lepas tu students on apa yang how they perform lah, basically sama ada mereka below basic, proficient, advanced. Below basic tu maksudnya tak menepati syarat lah. Basic tu macam mana, advanced tu macam mana, ya. Advanced tu maksudnya A++ lah, semua tu yang terror lah. Baik, so dia akan tunjuk lah how dia buat yang the multiple choice questions tu berdasarkan kepada JSU. So if you have your JSU or jadual spesifikasi item ataupun ujian, you wouldn't have a problem, you know what to write.
And then quality assurance target, this is where kita akan masukkan dalam OBE system tu, tapi basically you akan target lah 90% ke 80% ke yang pelajar you harus mendapat sekurang-kurangnya basic. Kalau sekurang-kurangnya basic, kalau kita dah tengok dekat sini, sekurang-kurangnya B ke C ke. Okay, itu maksud dia. Sebab dia dah item kan basic tu sebagai dapat B or C, things like that. So results ni kat sini lah yang kita akan senaraikan the types of assessment, and then kita akan tengok macam mana setiap pelajar kita fare. How do they fare? Dalam OBE system memang kita dah design macam tu. Kita akan senarai nama pelajar-pelajar kita akan ditarik dan dimasukkan dalam interface tu dengan berdasarkan kepada kita punya CLO. Kalau CLO 1 kita memang untuk exam, so dia akan tunjuklah CLO 1 tu knowledge. So dia akan suruh you key in lah dia punya markah-markah tu. Tapi kalau dalam tu ada satu CLO tu dikaitkan kepada lebih daripada satu learning cluster, maksudnya katalah ada 2 learning cluster, so dia akan ada 2 kolom. You akan letak markah untuk learning cluster yang satu dan learning cluster yang seterusnya. So contoh kata course learning outcome you tu knowledge and communication. So dia akan ada satu kolom untuk knowledge, satu kolom untuk communication. Contoh lah, I'm just giving you an example. So that's it. So basically you input lah all this information sampai you dah nampak dah dia punya siapa yang dapat apa. Lepas tu baru kita nak tengok apakah distribution dia lah. Kita nak tengok daripada senarai pelajar yang kita ada tu, how do they fare. Nampak macam memanglah please ignore this lah yang dia kata to input by lecturers selected courses under scope of ACSB accreditation. Yang ni sebab kita pakai template di ACSB, tapi basically you input semua kursus-kursus yang ada dekat dalam tu lah. Ya. Baik. So contoh dia macam ni lah. Below basic berapa persen, basic berapa persen, proficient berapa persen, advanced berapa persen. Yang tu you tengok daripada pelajar-pelajar punya performance lah. Daripada situlah kita akan kata results menunjukkan 80.25% of the students achieve the level of basic. Sedangkan kita kata tadi target kita ialah 90%. Tadi betul tak target dia ialah target dia adalah 80%. Okey, kalau target dia adalah 80%, you achieve 80.25%. Oh, maksudnya baguslah, you dah achieve the target that you have set. Sebab it's above 0.25%. So dalam discussion tu kita akan letaklah the result showed that the quality assurance target of the paper was achieved in the semester. So alhamdulillah semua telah mencapai. Tapi ada beberapa, tapi kita nak cerita juga ada beberapa pelajar yang tak dapat capai, dan mungkin apa sebab dia. Sebab dia mungkin dia tak faham lagi konsep, tak faham lagi dia punya basic, mungkin dia tak membaca. So kita nak kena make sure that next time kita kena buat intervensi supaya pelajar-pelajar kita akan pastikan konsep-konsep yang asas tu dia boleh baca. Dan finally is the recommendation. Jadi apa yang dekat sini lah ada CQI ni. What are you going to recommend? What do you need to do? With regards to the findings, what is it that you need to do in terms of your teaching, in terms of your assessment? Apa yang you nak kena buat dengan kalau khusus itu diajar lebih daripada seorang, apa yang you nak kena laksanakan dalam kumpulan you supaya perkara-perkara yang boleh membantu pelajar mencapai hasil pembelajaran tu dapat dilaksanakan, dapat diperbaiki lah. Ya. Jadi bila kita nak buat kita punya CQI tu, masa kita nak tengok apa punca-punca dia yang menyebabkan pelajar-pelajar kita tak mencapai and all that, that's where these are not extensive lah, but I mean these are all not extensive. It's just example of what are the basic considerations. So the first is actually delivery.
Remember, delivery tu is how you mengajar. So perhaps the way instruction was delivered was not well prepared to ensure important concepts are grasped by the students. Sebab tu pensyarah harus memastikan, ni penyelaras yang ada dekat sini, pastikan pusat pengajar masing-masing membuat amalan terbaik. Apa yang amalan terbaik? Maksudnya semua pensyarah diberikan sekurang-kurangnya 1 semester in advance apa kursus yang dia akan ajar, supaya pensyarah boleh melaksanakan persediaan lebih awal. Kalau kursus tu kursus baru, sekurang-kurangnya 2 semester, at least 1 year lah, 1 year before they teach the new course, they have ample time to do preparation before they actually deliver the course. Sebab delivery ni nampak macam mudah aja. You rasa macam you bawa tangan you dalam poket, you boleh bercakap je. But if you don't understand, nombor 1 dah lah cara tu tak kena dalam abad yang ke-21 ni, where you lecture kan. So nombor 2 ni kadang-kadang kita rasa macam kita faham, tapi sebenarnya bila kita tak betul-betul rancang cara kita nak mengajar, yang itu akan menyebabkan pelajar kita tak dapat. Kita je rasa syok sendiri, kita dah selesai semua silibus kita, tapi pelajar kita masih tak faham-faham lagi apa konsep yang kita ketengahkan masa minggu pertama lagi, dia orang dah tak faham. Tapi mereka pandai untuk nak tunjuk macam konon-kononnya mereka faham, supaya you tak tanya soalan. Jadi sebagai seorang pensyarah yang baik, kita dah tahu dah perangai pelajar kita macam mana. So we plan in such a manner that it will show that when they don't understand, they know what to do. So that's why in your class, macam selalu saya bagi training online masa MCO dulu sampailah ke saat ini, kalau saya nak cakap, nak bagi advice, try not to have just you lecturing. Give some time where during your lecture time you also have activities. So delivery is probably one of the reasons lah why your students still cannot understand or cannot capai the CLO. Next is the instruction. Instruction tu maksudnya arahan-arahan yang you berikan, sama ada arahan aktiviti, arahan untuk assessment, sama saja. So instruction during task delivery, kan? And as well as items. Dalam soalan-soalan itu ada banyak item, sama ada item tu pun sesuai atau tidak dengan course learning outcome tu pun penting, ya. Item yang dalam soalan dalam exam, kalau dia tak clear, it's unclear, of course lah students tak faham. Yang pandai pun akan tak boleh nak jawab. Yang pelajar yang masih duk struggle tu pun of course lah lagilah tak boleh jawab. Jadi instruction in your items and task delivery must also be clear. The next one is the assessment. Duration time. Now, kita dah dapat berdasarkan A201, kita dah dapat maklumat bahawa ada pensyarah yang last minute nak bagi lagi assessment pada pelajar, tempoh 1 minggu nak selesaikan, 3 hari nak selesaikan. Pelajar-pelajar tu dah lah tension dengan duduk kena belajar secara online, lepas tu nak kena buat pula assessment yang tiba-tiba dalam tempoh 3 jam lah, 3 hari lah, tak dan 1 minggu lah. So duration of time and the way the assessment was given must also be well thought of. Mesti perlu difikirkan supaya dia boleh dilaksanakan dengan mengambil kira latar belakang pelajar kita dan keadaan pelajar kita. Okay? Itu juga boleh mempengaruhi kebolehan pelajar mencapai hasil pembelajaran. Dan akhir sekali, time allocated for feedback. Feedback is important, ya. Feedback ataupun maklum balas sangat penting, sebab pelajar-pelajar kita ni dia nak tahu sama ada dia buat tu betul ke tak betul. Bukan dia tanya dekat kita yang ni betul ke tak betul. Tak. Maksud saya tu ialah macam tadi tu lah, based on the activities yang kita dah buat tu, dia boleh nampak tak sama ada dia faham atau tak faham. You know, that kind of feedback that they're getting. And then if you ask them to do presentation, you provide them feedback, not just good, but you tell them bahagian mana yang depa got it betul, yang bahagian mana yang depa nak kena betul, nak kena tambah lagi and all that. That is the right feedback. That is the feedback that they would want in order for them to improve. And when they improve, they know, you know, your expectation and where they're getting at lah.
Sebab tu classes yang selalunya one way ticket, macam menyanyi lah pula, one way maksudnya teacher centered ni kan, rather than the student centered ni, selalunya akan ada masalah ni lah. Ya, macam saya kata, pensyarah habis silibus dia seronok, tapi students dia sebenarnya tak faham-faham lagi. Jadi elakkan daripada yang teacher centered ni, berikan mereka peluang untuk membuat task, ya, menyelesaikan masalah during the class time. During class time, ya, supaya mereka dapat mendapat maklum balas melalui formative assessment. Remember, formative assessment tu dia ala-ala pentaksiran, tetapi pentaksiran secara formative, di mana you memberi mereka maklum balas untuk mereka membuat penambahbaikan, dan apa yang skor yang dia dapat tu tidak menjejaskan 100% dia, tapi dia peluang untuk dia mendapat maklum balas daripada you, untuk dia faham yang mana betul, yang mana tak betul. Jadi bila you berikan dia assignment yang akan diambil kira dalam 100% tu, insya-Allah dia akan dapat buatlah dengan baiknya, sebab dia dah tahu dah apa yang perlu dilaksanakan. Cumanya sekarang ni matter of achieving the standard atau tidak. Okay. So what have we done for this whole session? Almost coming to the end. Tinggal lagi satu saja slot untuk kita punya bengkel kali ini. So kita started off with program blueprint development. Kita dah faham dah, dalam kita nak buat program, kita kena pastikan kita sendiri sebagai penyelaras program tahu kursus-kursus kita ni map dengan learning cluster yang mana, buat dekat mana, HIPS dia apa, dia ada IR 4.0 atau tidak, kursus-kursus apa yang disenaraikan dan sebagainya. So that's program blueprint development. Then the next thing that we exposed you to was the course development and the SOW and the constructive alignment. So Dr. Shah has already talked about bagaimana kursus tu pula nak di-developkan, and then daripada kursus tu lah yang kita sediakan SOW kita berdasarkan kepada minggu, berapa minggu yang kita akan bertemu dengan pelajar dan apa cara mode dia. So sebab tu kalau dia ada blended ke, tak ada blended ke, semua tu kita akan letakkan dalam kita punya scheme of work ataupun SOW. Dan semua ni daripada program blueprint ni sampailah course development and the SOW and all that, even until assessment pun, semua ni dia berasaskan ataupun bersandarkan kepada penjajaran konstruktif ataupun apa yang dalam bahasa Inggerisnya constructive alignment. Daripada situlah bila kita dah tahu dah semua dia punya information tu, kita dah clear, senanglah untuk kita nak check sama ada table 4 kita tu betul atau tidak. Sebab masa kita masukkan dalam OBE system tu, mungkin ada program yang ada blueprint, baguslah, dia boleh check. Tapi ada program yang mungkin walaupun dia dah ada blueprint, tapi masa pensyarah nak masukkan, nak key in dekat dalam OBE system tu, pensyarah tu tersilap key in. Kan? Jadi bila kita ada table 4 tu, itu adalah untuk kita nak semak semula sama ada apa yang diletakkan, yang ditetapkan untuk kursus tu sama dengan blueprint yang sepatutnya lah. Sebab sepatutnya pensyarah kena ikut blueprint, bukannya blueprint ikut kursus-kursus pensyarah. Okay? And the notion of SLT, sama ada kita faham atau tidak, macam mana kita nak kira student learning time tu. Sebab kita tak nak pelajar-pelajar kita terbeban. Memang pelajar-pelajar kita banyak disebabkan MCO, masa MCO lah, last semester pun walaupun dah over the MCO period, sepatutnya dah new norm, tapi masih ada pensyarah-pensyarah yang memberikan tugasan yang mungkin melebihi daripada SLT dia. Jadi kita kena faham apa tu SLT supaya kita tidak menganiayakan pelajar-pelajar kita lah. So kalau yang untuk kursus-kursus yang macam practical and all that, dia tak boleh lah pakai SLT yang biasa sebab dia macam work based kind of mode kan. Jadi dia pakai ELT. Yang tu dah Dr. Izwan dah sebut dah, semua ni ada pun dalam kita punya OBE system. Dan seterusnya kita dah terangkan tentang blended learning, apa yang dimaksudkan dengan blended learning. Bila kita kata sokongan, maksudnya kelas kita macam biasa, dan apa yang kita letakkan dalam LMS tu hanya menyokong sahaja. Kalau dia nak tahu lebih lanjut, dia boleh refer.
Tetapi bila kita dah tentukan khusus kita tu adalah 30% ke atas, maksudnya dia memang significant lah blended, dia punya flip learning dia tu, blended learning dia tu very significant, 30% and above is significant. So kita kena pastikan komponen-komponen activity, assessment, resources tu semua tu cukup untuk kita kata boleh menggantikan kelas face to face tadi ni. Alright. Dan akhir sekali yang tadi yang kita dah dengar tadi tu ialah tentang assurance of learning dengan CQI. So bila kita dah faham dah semua ni, kita dah tahu dah course learning outcome kita apa dan sebagainya, kita dah buat pentaksiran, dah kita dah dapat pun markah-markah daripada pelajar, kita dah tengok pencapaian mereka. Yang seterusnya kita kena lihat adalah membuat refleksi lah. Maksudnya assurance of learning dan continuous quality improvement ni macam kita punya reflection of what how did our students achieve the course learning outcome, and as program coordinator, how did the students based on the courses for the learning cluster yang kita dah letak tu ataupun PLO yang kita dah letak tu achieve the program learning outcome. Remember I told you undergraduate coordinators, you'll be looking at the program learning outcome attainment. The instructors, the lecturers yang mengajar kursus-kursus tu, the course learning outcome attainment of the courses. Semua ni kita bergerak sebagai satu pasukan, ya, yang mengajar ataupun membantu program coordinator untuk melihat secara makro untuk program dia. Dan seterusnya saya serahkan kepada Dr. Sarimah yang akan bercakap tentang macam mana pula peranan coordinators dan juga coordinators for the program as well as coordinators for the kursus. Thank you. Thank you and God bless.